Boko tanu rong. Tang tung tang tori batau nung. Ye, rin tung unda takara. Ye. Omae lo. Hai. Yeru rimo. Nuk yeru uno. Suri nibo na. Hai, tari pung pung. Ejang ribet tango. Bukan tangga. Ah. Ciri ni no. Anjing. Kota baru tu nunga. Kau minit tu fu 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 fu. Hot dar nunga. Kota baru nunga. Kota baru. Yeah. Tang tang tang. Hantu korba. Ya, langtu terimba. Adung do dung do. Mai dung do dung do atong rung rimba. Das man terung. Ba. Rusyet. Rusyet. Hilara rusyet. Hilara. Dung je mobil. Dung je ya udah. Cai nanti kau de. Cai cerau garau lah. Oh rau, ribet. Kau mau mukul dah, isong ribet dah kau. Bang mereng ki beg beg tak kau Dari pini de kau besar dah itu kau. Bang mereng yo. Bang ada ke ribet kau ni, bang mereng ni ribet kau. Jiran itu orang macam orang apa? Bangar itu. Dungan itu mana kerana?